ni tengah buat shooting movie, casting, bukan casting lagi, movie. Sana je lah. Pura genial. Daripada Hong Kong ni. Daripada Hong Kong. Ni pelakon tambahan. Ini tengah kencing. Ni pelakon menyemak ini. Pelakon menyemak. Tak dapat lakonan, tak dapat. Tahun depan baru masuk. Ramai 20 biji lori semua buat movie ni, movie daripada Hong Kong.